Bersatu dan PAS saling tumpang-menumpang dalam memperjuangkan agenda bersama menerusi Perikatan Nasional, kata Wan Saifuan Jan, dan menyifatkan amalan itu sejajar realiti politik semasa. Malah ahli Parlimen Tasik Gelugur itu berkata, UMNO sendiri menumpang parti lain demi kelangsungan politiknya. Dia macam ni, mana-mana parti dalam Malaysia dia memerlukan rakan untuk saling tumpang-menumpang. UMNO menumpang MCA, menumpang MIC, menumpang semualah yang ada dalam tu sekarang. UMNO menumpang Anwar Ibrahim, UMNO menumpang kepada DAP sekarang ini. Jadi realiti politik Malaysia, gabungan itu diperlukan. Jadi kita dalam Bersatu, seperti mana juga PAS dalam Perikatan Nasional, gerakan dalam Perikatan Nasional, kita saling complement each other. Dan sebab itulah bagi saya itu strategi yang berjaya. PAS bawa kekuatan jenteranya, Bersatu bawa kekuatan image dan reputasi yang dipercayai oleh rakyat, gerakan bawa agenda multicultural. Kewujudan parti-parti politik ini akhirnya ialah untuk mewujudkan satu kerjasama yang membolehkan kita membantu rakyat.